Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ni kita akan tengok jawapan soalan daripada Kolej Metropolitan Pulau Pinang tempoh hari. So soalan nombor 1, the pressure of liquid with density and moving with velocity is given by P equals to A minus B rho V square. What is the dimension of B? So dia bertanya berkenaan dimension of B. Bila soalan dimension, kita mestilah selesaikan left hand side dan right hand side. Nampak ni ya? Kita selesaikan satu-satu, dimension left hand side dan right hand side. Lepas tu kita akan tengok lah apakah dimension untuk yang dia nak, iaitu B tadi. So setelah kita selesaikan dimension left hand side dan right hand side, kita dapati bahawa B dia equals to 1, bermaksud B dia dimensionless. Okey, cikgu yakin korang dah tahu macam mana nak kira, cumanya cikgu nak emphasize berkenaan penggunaan bracket. Jika dia adalah formula, kita akan pakai bracket kotak ni. Tapi jika dia adalah dimension seperti M, L, T, kita mesti menggunakan bracket curve. Okey, so penggunaan bracket tu awak mesti mahir lah, okey, dalam soalan nombor 1. Okey, setelah awak selesaikan, markahnya adalah pada gantian 1 markah, gantian lagi 1 markah, dan kemudian jawapan akhir 1 markah. So total untuk nombor 1 adalah 3 markah. Kemudian kita tengok nombor 2, 2A dia bagi kita graph velocity against time of the motion of the car is shown below. Tengok paksi Y dia adalah V, paksi X dia adalah T. 2A1 dia tanya average velocity, 2A2 dia tanya deceleration, 2A3 dia tanya berkenaan distance moving by the car within 25 second. So kita tengok nombor 1 dahulu, average velocity. So apa formula average velocity? Average velocity adalah kita bahagikan total distance divide by total time lah. Okay, divide by time interval. So macam ni kita nak dapatkan total distance, kita cari area under graph. So area under graph bahagi dengan the whole time, iaitu 29, kita akan dapat average velocity kita 9.05 meter per second lah. Okay, so jawapan dia adalah pada konsep 1 markah, gantian 1 markah, jawapan akhir berserta unit 1 markah. Tak ada unit, kita tak dapat lah jawapan akhir. Okay, 2A2 kita akan calculate deceleration. So kita tengok pada soalan ni, deceleration berlaku pada saat ke-21 hingga 29, dan dia punya kecerunan adalah constant ya, bermaksud di mana-mana titik pun nilai acceleration dia adalah sama. Jadi kita akan kira deceleration menggunakan formula gradient. So ni adalah formula gradient, y2 tolak y1 bahagi x2 tolak x1. So kita akan dapat acceleration kita negatif 1.875 meter per second square, ataupun kita buang negatif tu dan kita tulis kat bawah deceleration bersamaan 1.875 meter per second square. So jawapan kat sini adalah gantian jawapan dan unit 1 markah, semuanya digabungkan dalam 1 markah sahaja. Okay, 2A3 determine the distance moved by the car within 25 seconds. So 25 seconds is around somewhere here lah, around here, between 21 to 25, between 21 to 29, to 25 kat tengah ni. Okay, so apa yang kita boleh dapat info dekat sini, bermaksud 25 tu dia berada dalam kecerunan acceleration yang kita kira pada soalan 2A tadi tu. Nampak tak? Kan kita kira deceleration kan? So 25 tu berada dalam lingkungan kecerunan tersebut. Bermaksud pada 25 saat nilai acceleration ataupun deceleration kita sama seperti soalan 2A2. So kita boleh dapat satu info lah kat situ. So yang kita tak tahunya adalah velocity pada waktu ke-25 tu. Kita dah tahu acceleration dia mestilah sama, iaitu 1.875. Tapi apakah velocity dia, kita kena kira. Okay, so kita akan pakai formula buat, okay, ataupun formula kecerunan. Kita akan dapat kecerunan dia
1.875 sama macam tadi, negatif 1.875, dan kita boleh dapatkan dia punya velocity pada saat ke-25 tu lah, okey, iaitu 7.5 meter per second. Okey, bila kita kira tu kita akan dapat gantian satu markah. Kemudian kita nak kira distance kan, distance travelled by the car within 25 seconds. So dia ada dua cara, sama ada kita tambah 112.5 iaitu area ni, tambah 150 the whole area sampai sini, the whole area, so area ni dengan area ni, lepas tu kita tolakkan dengan antara 29 ke 25 saat iaitu 15, tolakkan dengan kawasan ni, so kita akan dapat 2475. Ni satu cara lah. Satu cara lagi adalah kita directly kira berapa orang kata nilai displacement pada antara 21 ke 25, somewhere here. Kita kira trapezium lah, kita katakan kita kira trapezium, lepas tu kita tambah dengan area ni 112.5 dan area ni lah 90. So 112.5 tambah 90 tambah dengan 45, kita akan dapat nilai 45 kat sini. So dia akan bagi jawapan yang sama juga, iaitu 247.5. Okay, so ada dua cara lah. Jawapan ni adalah pada gantian satu markah, konsep, jawapan akhir berserta unit. So total dia 4 markah lah kat sini. Banyak juga markah dia, ada 4 markah. Kemudian tanya nombor 2B, a person throws a ball with velocity 10 meter per second at angle 30 degree above horizontal. Okay, so dia kata the distance between initial velocity to the ball is 100 meter. What's the vertical velocity of the ball just before it hits the wall? So dia tak lukis untuk kita kan, so kita kena lukis lah. Okay, lukis sikit. So dia kata ada wall kat depan ni. So ada wall, lepas tu ada person ni, dia baling lah kan, baling bola lah. Dia punya velocity adalah kat sini 10, velocity dia adalah 10 meter per second, velocity dia, U dia lah kat sini kan. So dia ada angle iaitu 30 degree. Okay, the distance between initial velocity kepada wall adalah 100 meter. Okay, what's the vertical velocity? So dia nak V kat sini lah berapa. Okay, so apa yang maklumat yang kita ada adalah maklumat S. Okay, SS. Okay, SS kita adalah 100, US kita adalah 10 cos 30, dan daripada formula ni kita akan dapat time. Okay, tapi soalan tanya kita vertical velocity ataupun VY, so kita boleh pakai VY untuk dapatkan VY kita. Okay, so kita akan dapat markah pada gantian lagi serta jawapan akhir berserta unit. So ada 3 markah lah kat sini. Okay, nombor 3A pula so kita lanjutkan ke nombor 3A. Okay, sorry. So 3A kata an object with mass 5 kilo at rest. So dia kata object tu initially at rest, acted by a force which increases uniformly from 0 to 20 Newton in 4 seconds. Calculate the speed of the object at the end of the 4 seconds interval. So dia nak V lah kan. So dia bagi kita graf F against T. Dia nak kita cari V. Okay, kemudian U kita dah tahu dah kosong. Okay, so kita ada information kat sini, mass, force, time dan U. Okay, kemudian apa yang kita boleh dapat daripada graf tu adalah sebenarnya graf F against T ni adalah graf impulse. Okay, impulse, graf impulse bermaksud J lah. Okay, impulse adalah J. So area under graf tu akan equals to the J, equals to the impulse. Okay, so impulse formula dia adalah MV tolak MU darab samakan dengan area under graf. 1/2 darab 20 darab 4. Okay, so kita akan dapat nilai V yang dia nak lah. Okay,
So markah dia adalah pada konsep, iaitu area under graph, dan gantian akhir, gantian jawapan akhir berserta unit. Okay, ada dua markah kat situ. Okay, kita tengok 3B. Dia kata horizontal force of 200 Newton is required to cause a 15 kilo block to slide up at 20 degree incline with an acceleration of 0.25 meter per second squared. Okay, so dia dah lukis gambar kat bawah ni. So ni gambar kita lah. Okay, force dia macam horizontal macam tu. So kita diminta untuk lukis free body diagram lah. Okay, so kita lukis. Kalau nak nampak, kita lukis macam ni. Okay, so kita ada force. Okay, so katalah ni force kita. Okay, ni F kita. So N kita mestilah sentiasa 90 darjah. Okay, kemudian weight kita ke bawah. Kemudian kita akan ada friction sebelah sini. Okay, so inilah kita punya free body diagram lah. So ni velocity kita lah. Okay, so all correct, awak akan dapat 2 markah. 3 correct, awak akan dapat 1 markah sahajalah. Okay, kemudian kita tengok soalan B2. B2 dia suruh kita kira friction force. Okay, daripada apa orang kata daripada free body diagram ni kita akan selesaikan lah. Okay, masukkan dalam table dan kita akan cari penyelesaian. Seelok ni masukkan dalam table lah. Okay, so dalam skema ni dia tak buat table, tapi cikgu nasihatkan awak buat table dan awak resolve X komponen dan Y komponen dalam table tersebut. Okay, so markah dekat sini dia selesaikan X komponen. So dapat konsep 1, gantian dan jawapan akhir lah berserta unit. Dapat friction 133.9 Newton. Kemudian nombor 3, find the coefficient of friction. So daripada yang kita dapat nilai friction tadi, kita nak kira mu. Okay, mu 0.65 ni. So macam mana kita akan pakai konsep Y komponen equals to 0. Okay, lepas tu masukkan gantian, kita akan dapat N dan kita ganti lagi. Okay, kita ganti lagi dan kita akan dapat jawapan akhir lah, iaitu mu bersamaan 0.65. Okay, so tengok kat sini So kita akan pergi ke soalan nombor 4. In a block bullet experiment, H equals to 5 cm, M equals to 5 gram, and M besar equals to 1 kilo. Find the common velocity after the bullet embedded into the block. So dia dah bagi dah gambar kan, dia cerita kat kita ada bullet. Bullet tu mesti 5 gram je. So dia kena tembak, dia masuk dalam blok. Lepas tu dia embedded dalam tu, dia penetrate lah kan dalam tu. Lepas tu bila dia duduk dalam tu, blok tu akan bergerak ke atas sebanyak something ketinggian lah dekat sini kan. Soalan dia cari velocity lah. Velocity bila dia dengan bullet tu, bila blok dengan bullet tu bergerak. Okay, so common velocity maksudnya V untuk blok dan bullet sama. Okay, after. So ni adalah kejadian before, ni adalah kejadian after. So konsepnya kat sini kalau awak nampak, ni adalah conservation of velocity kan, ataupun conservation of velocity pula, conservation of energy kan. Okay, so kita boleh nampak kinetic energy dia sama juga dengan potential energy dia. Bila dia gerak kat sini dan atas ni dia naik pada satu ketinggian, so kita boleh samakan dia punya energy. So energy 1 kita samakan juga dia dengan energy 2 lah. Okay, so markah dia kat sini adalah
konsep energy. Okay, konsep kita adalah energy, conservation of energy, dapat 1 markah. Kemudian kita gantikan dia, kemudian kita dapat jawapan akhir berserta unit. Okay, so total dia 3 markah. Okay, 4B. An object of mass 2 kilo move up a rough inclined plane with an initial velocity of 14.14 meter per second, which makes an angle 30 degree with the horizontal. The coefficient of kinetic friction between the object and the plane is 0.2 by using work energy theorem. Calculate the kinetic energy of the object at point B if the height h equals 1.5 meter. Okay, so soalan dia nak kita gunakan work energy theorem. Okay, cikgu nak beritahu bila soalan tu purposely cakap using work energy theorem, kita tak boleh pakai formula lain, kita mesti pakai work energy theorem juga. Sebab memang soalan tu nak kita pakai konsep work energy theorem ni, nampak tak? So kalau awak salah pakai formula lain, walaupun jawapan akhir awak kebetulannya sama, tetaplah awak disalahkan sebab awak tak ikut kehendak soalan. So kita tahu work energy theorem adalah yang ni lah. Okay, ni work energy theorem ni. Dia ni kan. Ni. Jadi tak highlighter cikgu ni. Tak mahu pula dia. Jadi. So, kita akan pakai work. So, work energy theorem adalah work done bersamaan delta K. Work done bersamaan delta K. So, work done adalah Fs. Ataupun kat sini kita bila kita buat free body diagram, nampak ni free body diagram kita kat sini, kita ambil yang ni, kita buat free body diagram. So, kita dapati ada force normal dengan force weight. Okay, weight ada angle lah sebab dia inclined plane. So bermaksudnya bila kita nak selesaikan work done, dia ada more than one force. So kita kena pakai work done net. Okay, that's why dalam kurungan ni, F dia dalam kurungan ni adalah F net. Okay, F bersih kita adalah negatif FK tolak weight yang selari dengan FK ni lah. Okay, so kita selesaikan dia, kemudian kita samakan dengan delta K lah. Okay, samakan dengan delta K, iaitu K2 tolak K1 ataupun K final tolak K initial, dan kita gantikan nilai dan kita akan dapat K bersama 160.32 Joule. So markah dia kat sini adalah pada konsep. Kalau salah guna konsep lain, tak dapat jawapan dan konsep lagi. Lepas tu gantian, jawapan akhir berserta unit. Okay, so kat sini pun ada gantian jugalah. Okay, dia bagi kita markah kat sini pada S 3 meter dia bagi kita pada S. Okay, so kalau kita tengok agak tough juga soalan ni sebab dia macam panjang juga kan pengiraan dia. Tough jugalah, tapi awak jangan lari daripada teori. Okay, sebab dia memang nak kita gunakan konsep. Jangan lari daripada konsep, maksud cikgu. So as long as konsep betul, formula yang kita isi betul, sepatutnya kita isi nombor yang betul lah, gantian yang betul lah bila formula betul kan. So macam mana formula tu nak betul, kita punya free body diagram tu kena betul lah. Kalau kita lukis free body diagram ni pun dah salah, bermaksudnya kita gantikan formula pun salah lah. Okay, so awak emphasize diri awak pada lukisan free body diagram tu. Okay, kita tengok nombor 5A.
A 0.4 kilogram object is swung in a vertical circular motion on a string 0.5 meter long. If its speed is 4 meter per second at the top of the circle, what's the tension of the string there? So dia nak kita cari tension. Okay, tension ni soalan circular motion, dia tak lukis kan untuk awak, so awak kena lukis sendirilah. So lukis, dia kata vertical circle, macam tu. Dia nak at the top, so lukis at the top, macam tu. So kita belajar hari tu dekat center always ada AC kan, dan ada FC lah, sama lah kan. Lepas tu dia akan ada tension, dan ke bawah juga akan ada weight kan, dekat sini. So nampak kat situ tension ke bawah, weight ke bawah, AC pun ke bawah lah kan kita kata. So semua ada negatif. Bila semua ada negatif, dia akan jadi positif lah semua. Macam tu lah. So macam ni lah. Okay. So kita akan pakai formula yang ni. T plus mg equals to mv square over r, because MAC is equal to mv square over r. Okay. So tu awak akan dapat markah konsep lah. Okay. Kemudian awak cari T, gantikan, dan jawapan akhir beserta unit, kita akan dapat lagi satu markah. Okay, so cikgu nak emphasize pada awak adalah lukisan ni kan. Soalan 5A ni tak ada lukisan, so awak lukis dulu, barulah awak nampak, baru boleh content lukisan awak tu. So awak boleh nampak lah direction of T, direction of weight, dan direction of acceleration at the top of the circle. Sebab kalau awak tak lukis, awak tak boleh macam ni imagine kan macam mana situasi nombor 5A tu. So 5B adalah a 1000 kilo car is travelling at a constant speed of 50 meter per second, enters the circular curve of a flat road with radius 50 meter. Show by calculation whether the car can go around the curve safely when the road is wet with the coefficient of static friction 0.3. Okay, so ni adalah berkenaan car yang belok kan, belok pada curve kan. So sama juga kita lukis dulu kan, kita dah belajar kan, car yang belok pada curve dia mesti ada apa, dia normal dia ke atas, bila dia belok pada curve ni dia mesti ada friction ya, friction towards center, dan dia ada weight lah ke bawah ya. So kat sini awak boleh nampak lah dia punya FC tu sebenarnya adalah friction, dia punya centripetal force tu adalah friction. Okay, dengan cara awak lukis dulu ni. Kalau awak tak lukis, awak tak nampak. Okay, so bila awak dah nampak konsep pada lukisan awak ni, awak terjemahkan dia kepada bentuk formula. So awak samakanlah awak punya friction dengan centripetal force. So kira dua-dua ni, so awak dapati awak punya static friction tu lebih kecil daripada centripetal force. So bila dia lebih kecil, adakah dia selamat? Tak, dia tak selamat. The car cannot go round the curve safely kalau the road is wet. Sebab apa? Dia lebih kecil nilai dia daripada centripetal force. Dia tak boleh lebih kecil dia kena sama ataupun lebih besar lah. Okay, 6A, a particle vibrates and executes simple harmonic motion. Sorry, yang tadi tu jawapannya berapa? Yang tadi jawapannya pada gantian dan jawapan akhir lah. Okay, kita tengok nombor 6 Nombor 6 A particle vibrate and execute simple harmonic motion. So ni adalah soalan berkenaan simple harmonic motion. The amplitude of the motion is 3 meter and the frequency is 15 Hz. Calculate the velocity of the particle at time 1.5 second. Calculate the speed of the particle at 1 meter from the end. Sketch the graph of acceleration against time for this particle. Okay, so kita tahulah ni soalan simple harmonic motion. Dia dah bagi kita
amplitude, dia dah bagi kita frekuensi, lepas tu soalan dia nak velocity. Velocity kan ada dua kita belajar kan, satu velocity of the wave, satu lagi velocity of the particle, tapi ni bukan soalan wave, ni soalan simple harmonic motion. So velocity dia ada satu je lah, iaitu velocity of particle kan. So dia nak at time 1.5, so kita carilah pakai formula velocity, iaitu A omega cos omega t ni. Okay, tapi dia tak bagi nilai omega, that's why kita kena cari dululah omega pakai 2 pi f. So markah dia adalah pada gantian, okay, gantian dan gantian lagi serta jawapan akhir berserta unit So cikgu nak emphasize kat sini, awak mesti tekan kalkulator dalam keadaan radian, tak boleh kalkulator tu dalam keadaan degree, salah nanti jawapan akhir awak tak sama. So mesti kalkulator tu dalam radian. Okay, kemudiannya nombor 6A2, calculate the speed of the particle 1 meter from the end. So dia bagi kita y kita adalah 1 meter daripada akhir 1 meter daripada akhir. So kita kena tolakkan, amplitude kita adalah 3 kena tolak dengan 1. Okay, 3 kena tolak dengan 1 tu barulah kita akan dapat nilai y dia, iaitu 2 meter. Okay, dia punya vertical distance dia. Okay, sebab dia kata 1 meter dari akhir, bermaksud 2 lah. Okay, so lepas kita dapat nilai y, baru kita masukkan dalam formula V. V jadi ada dua formula, sama ada A omega cos omega t ataupun omega se A squared minus y squared. Bila kita nak pakai formula ni dan bila kita nak pakai formula ni adalah bergantung pada info yang terdapat dalam soalan. Jika soalan bagi kita nilai y, kita mesti pakai formula velocity yang ni. Kalau soalan tu bagi nilai t dan bagi nilai omega, kita kena terpaksalah pakai yang ni. Okay, yang tekan kalkulator dalam bentuk radian ni. Okay, sebab kita ada nilai y kat sini. Kalau ada nilai y, kita pakai formula lagi satu lah yang ni, omega se A squared minus y squared ni. So jawapan akhir dia adalah 210.74 meter per second. Okay, so dia punya trik ni adalah pada konsep lah. Kalau nampak kat sini kan, konsep dia tak bagi direct lah, y dia kita kena tolak dahulu. Okay, baru kita dapat satu markah, lepas tu gantian dan jawapan akhir berserta unit. Okay, 6A3, sketch the graph of acceleration against time for this particle. So ni lah. Okay, so y axis kita mestilah acceleration lah berserta unit meter per second squared. T adalah second. So kenapa graf kita terbalik macam ni, sign terbalik? Kenapa sign terbalik? Sebab awak tengok velocity kita adalah A omega cos omega t, betul kan? So bila kita differentiate V, ingat tak lagi kita belajar differentiation, V adalah A omega tu kan, cos omega t kan. So kalau kita nak dapatkan A, kita kena differentiate V. Bila kita differentiate V, kita akan dapat cos ni jadi negatif sin. That's why graf kita graf negatif sin. Nampak ni, terbalik, sin terbalik. Sin terbalik tu adalah negatif sin. Okay, that's why graf awak mestilah graf negatif sin macam ni. Okay, so nanti awak kena, lepas awak dah buat shape yang betul, correct shape, awak akan dapat satu markah. Label y axis, x axis satu markah. Dan awak kena label juga A maximum. Okay, dengan time lah, period. Okay, period. Awak kena label juga period tu, baru awak akan dapat total 3 markah lah. Okay, so yang ni awak kena kira lah, A maximum kena kira pakai formula ni. Okay, dan awak kena kira period pakai formula omega tadi. Okay, so total lukisan awak adalah 3 markah. Okay, alright. 6B, a vibrator is attached to one end of its linking spring. A progress wave propagates to the right with an amplitude of 5 cm along the spring when the vibrator vibrates with a frequency 21 Hz. The distance between two consecutive compression of spring is 2 cm.
write the expression for the progressive wave. So dia dah bagi tahu wave tu wave tu propagate to the right so dia mesti minus ks. Okay, dia dah bagi tahu dah. So kalau dia kata propagate to the left, kita mesti plus ks. Kalau yang ni minus ks. Okay, so kita akan buatlah formula expression y bersamaan a sin omega t minus ks. Minus ni sebab propagate to the right. Okay, so kita kena isilah apa amplitude kita, apa omega kita, apa k kita. Kalau tak ada, awak kena kira. Okay, kiralah pakai formula ni. Dah masukkan dalam general equation yang kita nak tu. Lepas tu jangan lupa ayat ni ni satu markah. X and Y are in cm, T in second. Ayat ni jangan tinggal Lepas buat expression, ni expression dia. Ni expression dia. Okay, expression masih combo dengan ayat yang kat bawah ni. Okay, 6B2 tu 6B1. So 6B2 adalah sketch the displacement against distance. Okay, graph. So kita akan sketch displacement against distance. So graph kita dia cakap tak? Oh, dia cakap pada time kosong. So kita kena masukkan time kosong dalam formula ni. Bila kita masukkan, kita akan dapat sekejap, y kita dapat tadi y bersama 5 sin 42 pi t tu adalah kosong minus pi s. Okay, so ni kita akan dapat negatif bila kita masukkan nilai kosong dalam time tu, kita akan dapat negatif 5 sin pi s. Okay, that's why graf kita negatif sin. Nampak ni? That's why graf kita negatif sin. So shape masih betul lah. Shape dapat satu markah, label y-axis dapat satu markah, x-axis pun sama, label value amplitude dan lambda. Okay, so total dia 3 markah untuk lukisan. So dia semua kena label lah ni. Nampak ni? Dia semua kena label. Ni label. Okay, so kalau label semua dapat format lah. Okay, kita pergi ke 6C. 6C dah 6C1. 6C1, a piano string. Okay, bila disebut string, ni adalah soalan berkenaan stretch string. So stretch string berkenaan piano lah. Dia punya length dia 1.5, mass dia 5 gram. Soalan dia, how much tension must the string be under for it to vibrate at a dimensional frequency 100 Hz? Kita tahu kalau stretch string, the only formula yang stretch string sahaja ada, equilibrium tak ada, adalah equation ni. Ni special untuk stretch string So dalam equation ni, velocity of the sound equals to tension of the string bahagi dengan mu, mass over L of that string. Okay, so mu ni adalah mass over L, which is yang ni lah. Okay, so markah dia adalah pada pengiraan mu. Cari dia punya velocity dan kemudian cari tension pakai formula velocity of the string lah, velocity of the wave in the string. Okay, okay, so formula ni memang tak ada markah sebab apa, dia memang dah bagi dalam selected formula kat depan tu. Okay, kemudian kita tengok 6C2 what's the frequency of 7th overtone? So dia dah bagi awak overtone yang ke-7. Okay, overtone yang ke-7. So kalau 7th overtone kita ada 8n So kita ada 8n. So kita masukkan dalam formula piano.
kenapa 7th overtone kita ada 8? Sebab apa? Kalau awak tengok stretch string, kalau awak ingat dia punya table tu kan, dia start dengan fundamental, kemudian first overtone, second overtone, 1, 2, 3, 4, 5 kan. So bermaksud pada overtone ke-8 dia akan ada 7 lah, 7 harmonik lah. Okay, that's why pada overtone ke-7 dia ada 8 lah harmonik, that's why N awak kat sini ada 8. Okay, so awak masukkan dalam formula ni NV over 2L, so awak akan dapat lah frekuensi dia 800 Hz. So jawapan dia adalah gantian jawapan akhir berserta unit 1 markah. Okay, kita pergi kat D. A girl is running towards a wall with a ringing smartphone in her hand. The frequency of the ringing phone is 700 and the speed of the girl is 1.5 meter per second. If the ringing phone sends one pulse of sound, what will be the frequency heard by the girl after the sound reflects off the wall? Given the speed of the sound is in air is 340 meter per second. So awak kena lukis, awak ada wall, awak ada girl, lepas tu awak ada phone kat tangan dia. Phone ni keluarkan sound. Okay, so the frequency of the ringing phone is okay. So dia kata running towards a wall. So bermaksud girl ni adalah observer. Okay, observer moves towards the wall. Okay, so asalnya girl ni dia ada dua kot kat sini. Dia ada dua situation kat sini. Asalnya girl ni adalah source. Okay, so situasi pertama girl ni adalah source. Okay, sebab girl ni dia bawa phone yang ada bunyi kan. Lepas tu kat sini ada wall. So wall ni pada asalnya dia adalah observer dan girl ni adalah source. Okay, lepas tu sound ni pada phone ni lah. Okay, so source girl ni dia menuju ke arah wall dengan velocity 1.5 meter per second. Sedangkan observer iaitu wall ni U dia kosong lah kan, sebab dia static wall, tak gerak. Kemudian speed of the sound adalah 340 meter per second lah pada waktu tersebut. Okay, so apa yang kita boleh cari kat sini adalah FA yang didengari oleh wall ni lah. Okay, so kita dapat 703.10. Kita pakai formula ni 340 plus 0 bahagi dengan 340 tolak 1.5 darab dengan 700 Hz. Okay, 700 Hz ni adalah frekuensi yang dikeluarkan oleh telefon tersebut. Okay, kemudian tak habis lagi ya, kita nak frekuensi yang pada situasi kedua apabila wall ni dia jadi source. So girl ni pula, ni situasi kedua girl ni pula dia jadi observer. Okay, so sekarang ni sound ni dikeluarkan ataupun direflektkan oleh wall tersebut. Faham tak? Sekarang ni kita nak dengar reflected sound. Dia macam kes kelawar dalam gua tu kan, kelawar buat bunyi, lepas tu bunyi kelawar tu direflektkan oleh gua terbabit. So dia samalah macam kes yang girl ni. So sekarang girl tu
static, girl ni static, source ni sorry, girl ni adalah 1.5 lah tadi kan. Girl ni 1.5 lah, masih 1.5, dan dia masih menuju ke arah wall. Okey, wall ni static tapi dia dah jadi source. Okey, so sekarang kita nampak dia punya direction of the sound dia dah opposite. Tadi direction of the sound dengan source tadi sama kan, that's why dia tolak kan kat bawah ni. Okey, yang ni bila opposite dia jadi tambah, that's why dia V plus VO bahagi V je lah, sebab source tadi dah static kan. So kita akan dapat frekuensi yang didengari oleh girl terbabit adalah 706.2 Hz. So markah kat sini adalah pada konsep, gantian dan jawapan akhir berserta unit. Okay, so cikgu emphasize again, dia ada dua situasi kat sini. Situasi pertama girl jadi source, situasi kedua girl jadi observer. Okay, ni adalah soalan Doppler effect lah. So kita tengok soalan yang ke-7. Given a steel piano wire that is 1.6 meter long with a diameter of 0.2 cm, approximately what tension force would break it, considering that the stress of the steel is 500 times 10 to the power of 6 Newton per meter squared. Okay, so soalan dia tanya stress. So kita akan pakai formula stress, bersamaan F over A. So masukkan nilai, kita akan teruslah dapat jawapan force dia. So markah dia pada gantian, jawapan akhir berserta unit. Okay, satu markah untuk gantian, satu markah jawapan akhir berserta unit, total 2 markah lah. Okay, kemudian 7B, 2 room each cube 4 meter per side, share a 14 cm thick brick wall because a total of 160 watt light bulb in one room. The air is at 30 degree while in the other room is at 10 degree. How many of 160 watt bulb are needed to maintain the temperature difference across the wall given K of the wall is 0.4? So kita nak number of bulb. Nak number of bulb, kita kena cari dahulu rate of heat transfer, iaitu Q over T ni lah. Okay, so rate of heat transfer adalah negatif KA dt over S ni. Okay, masukkan. So kita nak emphasize T2 mestilah lebih kecil daripada T1. Bukan dt ni maksud dia, T2 tolak T1. So T2 ni mestilah 10 T1 adalah 30. Sebab selalu salah kat sini. So 10 tolak 30 baru betul lah. Okay, so kita dapat rate of heat adalah 1920. So number of bulb kita kena bahagikan dia lah. Bahagikan dia dengan 160 sebab satu light bulb 160. So bahagi, kita akan dapat total dia 12 bulb. So markah dia pada gantian, konsep, jawapan akhir berserta unit. Okay, 7C 7C. The steel bed of a suspension bridge is 200 meter long at 32 degree if the extremes of temperature to which it might be exposed negative 30 to 42. How much will it contract and expand? Given coefficient of linear expansion of steel is 12 times 10 to the power of negative 6 per Kelvin. So kita akan kira dua lah. Okay, satu kalau dia expand, satu lagi kalau dia contract. Okay, dia ada dua pengiraan pada T2 ni. Okay, kan delta T kita bagi tadi, delta T ni delta T ni adalah T2
tolak T1 so T2 ni 1 kita pakai negatif 30, satu lagi kita pakai 42, so kita akan dapat dua nilai data L lah. ok, so ni adalah gantian jawapan akhir beserta unit. Yang ni gantian sahaja. ok, nombor 8A. What is the root mean square speed of nitrogen molecule contained in a 5 meter cube volume at 2.5 atm given the total amount of nitrogen 2100 mole. Molar mass is 28 gram per mole. So dia nak VRMS. ok, so dia nak VRMS, kita pakai formula VRMS. So kita akan pakai formula yang ada molar mass, R dan yang ada T lah. ok, temperature. So mula kita akan kira temperature pakai formula PV bersamaan nRT. ok, masukkan nilai temperature dalam formula VRMS dan kita akan dapat VRMS dia adalah 273.75. ok, so total dia 3 markah. ok, kemudian kita tengok soalan B. An ideal gas has spent at a constant total pressure of 3 atm from 320 ml to 550 ml. okay, heat then flows out of the gas constant volume and the pressure and temperature are allowed to drop until the temperature reaches its original value. okay, sketch PV graph for the process and label each process. So satu constant pressure, satu lagi constant volume. okay, so yang ni expand, yang ni compress, dua kan. okay, yang ni expand, yang ni compress lah. ok, sebab dia ke bawah, yang ni ke kanan. Tak, dia expand lah sebab pressure dia berkurang pressure berkurang, expand lah. ok, semua ni expansion. So ni isobaric, ni isoporic. Ada dua graf kat situ. Markah dia adalah pada shape lah, pada shape markah dia. Lukisan ni labelkan shape isobaric, shape isoporic, x-axis, y-axis. ok, kemudian labelkan nilai tadilah. ok, cikgu lupa nak emphasize yang tadi ni pressure ni awak kena tukar dulu kan kepada 10/5 ni 2 point, sebab dia bagi dalam ATM kan, dia bagi dalam ATM. awak darabkan dulu 2.9 ni kepada Pascal lah, darab 1.013 darab 10/5 ni ni pun sama lah, untuk soalan ni pun sama. Pressure ni kita kena tukar kepada Pascal dahulu sebab dia bagi kita apa dalam ATM, 3 ATM ni. ok, ni ATM ni bukan, ATM ni atmosphere, so dia bukan dalam SI unit, that's why kena tukar dulu kepada Pascal. ok, so nombor 2, calculate the total work done in the process. So kita akan pakai formula work done lah. ok, work done, dia ada perubahan dekat value volume kan, so kita akan pakai work done bersamaan PdV. dV ni bermaksud perubahan pada volume. So kita akan dapat lah untuk yang pertamanya work done daripada A kepada B adalah 69.9. Kemudian pada B kepada C tak ada perubahan pada volume, so work done BC adalah kosong. That's why work done total adalah 69.9 juga. ok, yang ketiganya calculate the total heat flow during this process. So kerana temperature is constant,
Dia kata temperature reaches its original value. So bermaksud data U is 0. Bila data U is 0, Q akan sama dengan work done. Therefore, Q adalah 69.9 juga. So, markah daripada konsep dan jawapan akhir berserta unit. Okay. So, total untuk soalan ni adalah 8 markah. So, itu sahaja untuk hari ni. Okay, ada apa-apa bertanya cikgu lah. Okay, thank you class.